Sampai sekarang, semua kedai sudah tutup rokok dan letak notis macam ni. Dan jika nampak tanda ini, jangan merokok. Boleh kena denda. Mengapa semua perokok sentiasa batuk berkahak? Kahak berwarna hitam dan juga coklat. Asap rokok boleh menyebabkan iritasi kepada paru-paru dan keradangan berlaku. Paru-paru akan menghasilkan lebih lendir sebagai respons kepada asap rokok. Nombor dua, dalam saluran pernafasan kita ada banyak rambut yang kecil yang kita panggil silia. Silia sangat penting kerana tolong mengeluarkan semua lendir, tetapi asap rokok boleh merosakkan silia ini dari ini jadi ini. Apabila silia rosak, lendir akan berkumpul dalam saluran pernafasan dan jadi semakin pekat dalam perokok. Jika dapat persoalan, boleh komen di bawah. Jangan lupa follow, like, comment, save. Terima kasih.